Nyala. Semakin saya seorang stasiunis yang tidak asing lagi. Esok malam Anda boleh tengok Kak Mento, dia akan mengiringi sebahagian daripada penyanyi-penyanyi yang mengambil bahagian. Tuan-tuan dan puan, saudara Amy. Esok juga si Nujum Pak Belalang ini akan berada di TV3. Pemain kita sasionis hero yang tidak asing lagi, tuan-tuan dan puan, Rizal. Sangat jauh perjalanan beliau dari Mongolia ke Itali, tadi ke Germany, Sweden, atas balik ke kampung baru. Tuan-tuan dan puan, saudara Nordin Anwar. Daripada London, Denmark, Amsterdam, US, bersama seniwati yang tidak asing lagi, Anita Sarawak. Beliau mula bermain muzik dalam lingkungan umurnya sangat muda, sudah 43 tahun dalam arena seni muzik. Tuan-tuan dan puan-puan, pemilis yang tidak asing dan legendary, Den Safari. Model kumpulan Soul Journey, seorang guru, cikgu, sessionist, producer dan juga musical director. Tuan-tuan dan puan-puan, Rosa Rasul. Berkata, tak perlu kau.
kaki mereka berkata, tak perlu kau berlari mengejar mimpi yang tak pasti. Ia datang.